Belajar Kazakh. Topik pembelajaran. Asas Alat Dapur. Tarelka. Pinggan. Tostаған. Mangkuk. Kese. Cawan. Saptayak. Mug. Stakan. Gelas. Tabakşa. Piring alas. Şanışka. Garpu. Kasık. Sudu. Şay kasık. Sudu teh. Az kasık. Sudu besar. Bıçak. Pisau. May bıçağı. Pisau mentega. Tayakşalar. Sumpit. Maylık. Serbit. Tarelka tüsümü. Alas pinggan. Dastarhan. Alas meja. Kazan. Periuk. Taba. Kuali. Kuru tabası. Kuali goreng. Kastrül. Periuk kecil. Kakbak. Penutup. Su kaynatkış. Cerik. Şeynik. Teko. Kuman. Jag. Nawa. Dulang. Sunatın tostağan. Mangkuk hidang. Sunatın kasık. Sudu hidang. Kisu tahtayı. Papan pemotong. Kabık arşığış. Pengupas. Öpküş. Pemarut. Bulgavuş. Pemukul telur. Kalakşa. Sudip. Ojau. Senduk. Kıskış. Penyepit makanan. Өлшеуіш стақан.
Cawan penyukat. өлшеуіш қасық, Sudu penyukat. сүзгіш, Penapis. елек, Penapis halus. пісіру табасы, Dulang pembakar. пісіру ыдысы, Bekas pembakar. араластыру тостағаны, Mangkuk adunan. оқтау, Penggilik do. пеш қолғабы, Sarung tangan ketuhar. алжапқыш, Apron. ас үй сүлгісі, Tuala dapur. тұз сауыт, Bekas garam. бұрыш сауыт, Bekas lada. банка, Balang. консерва ашқыш, Pembuka tin. бөтелке ашқыш, Pembuka botol. шанышқы, оқтау, тұз сауыт, Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari FlashcardsLuna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.